InsyaAllah kita akan kuliah malam ini dengan sama-sama baca kitab ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala al-kiram wa ashab izah sya'ulah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah sadaqa wa'adah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarril umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi kitabil azim ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Maksudnya Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat orang-orang yang beriman dan berilmu di kalangan kamu beberapa derajat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qalu faman ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, setiap daripada umatku masuk ke dalam syurga kecuali orang-orang yang enggan. Lalu sahabat bertanya dengan Rasulullah, siapakah orang yang enggan? Lalu baginda Rasulullah SAW menjawab, barang siapa yang taat padaku maka dia masuk dalam syurga, dan barang siapa yang tak taat padaku maka termasuk dalam kumpulan orang-orang yang enggan. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkur wa taskin wa naf'a wal intifa' wal ifadata wa istifadah wal hassa 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata 'ala khairi ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Yang saya hormati, saya muliakan Tuan Imam, tak lupa juga saya muliakan Tuan Bilal, kemudian datang kuasa masjid, sidang jamaah muslimin muslimat yang siang sekalian. Alhamdulillah, kita panjat puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah kita dapat bersama sekali lagi pada malam ini untuk kita menyambung kembali kuliah kita yang tertangguh disebabkan oleh PKPB ini. Dan suasana di luar pun kita tengok pun hujan pada malam ini. Daripada Rembau tadi memang hujan lah. Sepanjang jalan tu hujan. Saya pun rasa nak datang ke tak nak datang. Ada ke tak ada orang ni malam ni kan? Ada tapi tak ramai lah kan nampaknya. Tak apa, kita teruskan pengajian kita insya-Allah. Kitab Aqidatul Najin yang dikarang Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani rahimahullah taala. Dan kita berada di muka surat berapa tuan-tuan? Tuan-tuan buat kitab Jawi ke kitab Melayu? Melayu. Tanda itu tanda. Bab kalam dah sudah. Sama basar. Ayat dia apa tuan? Tak jumpa.
Tuan Imam tahu nak? Ha? Saya jumpa. Tak mau cuti tu? Ha? Ha? Tidak ada, tak sudah kan? Sudah ada. Baik, insyaAllah kita lihat sama basar. Kata musannaf, insyaAllah, wasam'u wal basar muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Wasam'u wal basar muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Cuba lihat tuan. Kalau di sini muka surat 31 lah kitab Jawi ni. Selepas daripada hayat wahia la tata'allaqu bi syai'in. Sekarang kita masuk wasam'u wal basar muta'alliqani bi jami'il mawjudat. Maksudnya yang kelima daripada sifat mani itu itulah sama. Artinya mendengar ataupun pendengar. Dan yang keenam daripada sifat mani itu ialah basar. Artinya melihat. Melihat yang takluk keduanya dengan sekalian mawjudat. Yang takluk keduanya kan sama dan masani kepada setiap benda-benda yang mawjud, benda-benda yang adalah yang terdapat di alam dunia ini. Jadi sama maksudnya mendengar, basar mana melihat. Jadi ke mana takluk sama dan masar ini? Kepada sekalian mawjudat, perkara-perkara mawjud, perkara-perkara wujud yang ada terdapat di alam. Dan bermula sama dan basar pada hak Allah Ta'ala itu dua sifat yang wujudi, keduanya yang berdiri keduanya dengan zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama dan basar pada hak Allah Ta'ala, dua sifat yang wujudi, yang bahasa wujud bahasa wujud ataupun bangsa zati, wujudi ataupun zati, yang berdiri keduanya dengan zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang takluk keduanya dengan sekalian yang mawjud atas wajah meliputi, ihatah, wajah meliputi, akan sebagai takluk yang lebih atas takluk ilmu. Akan sebagai takluk yang lebih daripada takluk ilmu lah. Jadi ilmu takluk dia dengan segala mawjudat. Ilmu takluk dengan segala benda-benda mawjud. Sama basar pun takluk juga dengan segala benda-benda mawjud yang terdapat di alam dunia ini. So maknanya pendengaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu tidak terbatas pendengarannya. Sama ada benda yang ada bunyi apa, tak bunyi ke, kan? Allah Ta'ala mendengar segala benda tersebut. Kalau kita dapat mendengar benda yang ada bunyi, benda yang ada suara, kita dapat dengar. Di samping itu pendengaran kita clear, pendengaran kita itu sehat, telinga kita tak pekak, maka kita dapat mendengar segala bunyi. Sedangkan Allah Ta'ala sama ada bunyi ke tak ada bunyi, dia tetap dapat melihat. Itu juga basar, melihat. Melihat Allah Ta'ala tidak menggunakan mata, tidak menggunakan anak mata. Kita melihat menggunakan mata. Tanpa mata tanpa mata kita tak boleh melihat. Sampai itu kita hanya melihat benda-benda yang ada cahaya. Tak ada cahaya, maka tak boleh kita melihat. Cahaya yang paling besar ialah cahaya matahari lah, yang terdapat dalam alam ini, yang menjuluk alam yang luas terbentang. Dengan ada cahaya matahari, maka kita dapat melihat. Adapun pada hak yang baru, maka samaknya itu kuah, kekuatan yang ditaruh pada erti yang terhampar pada patut telinga. Patat telinga, patat ni bahasa Patani ni. Pada patat telinga ataupun patut telinga lah. Maknanya samak ni mengait dengan telinga. Telinga adalah alat untuk mendengar. Cuma berbezalah telinga manusia dengan telinga binatang, telinga haiwan. Ada haiwan yang mendengar, kadang tak nampak pun telinga dia, tapi dia mendengar. Dia ada alat perasa. Binatang dia ada alat perasa, kan? Dia ada medan magnet lah. Dengan alat perasa itu dia dapat
menganggap jarak musuh dia lah. Jarak musuh dia. Sebab kita tengok binatang ni, tak semua binatang yang ada copeng telinga. Kita tengok. Betul tak? Binatang yang kecil-kecil, yang halus, binatang duduk dalam laut. Binatang duduk dalam laut, ikan tu mana ada telinga? Tuan-tuan nampak ke telinga ikan? Ikan jos ke, ikan jerung ke? Tuan-tuan nampak ke telinga dia? Tak nampak pun telinga dia. Tapi dia ada alat perasa. Alat perasa yang boleh mengesan jarak, kan? Sasaran dia lah, ataupun sasaran musuh dia, ataupun mangsa dia, dia dapat kesan macam tu. Dan adapun pada hal yang baru, maka sama iaitu kuah, kekuatan yang ditaruhkan pada erti yang terhampar pada patat telinga. Pa alif ta alif ta, patat telinga ataupun patut telinga, kan? Ni istilah patani lah. Basar pula ialah kekuatan yang dihujung pada dua erti yang yang berjumpa keduanya pada hadapan otak atau wajah berputus-putus, seperti caman timba kulit, caman timba kulit kambing. Caman timba kulit kambing. Caman ni kemungkinan tempat bergantung lah, tempat berayut. Tali tu kita nak ikat dekat timba kulit, kan? Tali tu yang digunakan. Okey. Dan basar itu kekuatan yang dihujungkan pada dua erti yang berjumpa keduanya pada hadapan otak atas wajah berputus-putus, seperti caman timba kulit kambing. Caman ni mana macam tempat gayut tu lah, tali tu nak ikat tu lah, pada timba kulit tu. Inilah rupa atau atas kelakuan dua dal. Atas kelakuan dua dal, huruf dal belakang tiap-tiap daripada keduanya berjumpa pada belakang yang satu lagi. Inilah rupanya. Nampak ada rupa tu dalam kurungan tu. Dal tu satu ke atas, satu ke bawah. Satu dal ke atas, satu ke bawah. Inilah ta'rif keduanya pada kata hukama. Ini dikatakan sebagai basar, penglihatan lah. Ataupun ainun, mata. Penglihatan ataupun mata lah. Ini basar pada hak yang baharu, sama pada hak yang baharu. Siapa? Makhluk, ataupun benda-benda yang terdapat di alam dunia ni, manusia ke binatang dan sebagainya. Jadi mereka menggunakan alat untuk mendengar yang Allah ciptakan untuk mereka lah. Baik. Adapun pada hak Ahlussunnah wal Jamaah, jika sama itu kekuatan yang dijadikan Allah Ta'ala dengan dia pada dua telinga, dan basar itu kekuatan yang dijadikan Allah Ta'ala pada dua mata, dan sama itu afdal daripada basar pada hak yang baharu. Nampak? Sama itu ialah sesuatu kekuatan yang dijadikan pada dua telinga. Basar, kekuatan yang dijadikan Allah Ta'ala pada dua mata. Betul tak? Sama itu terlebih baik daripada basar pada hak yang baru. Sama maknanya mendengar. Basar melihat. Jadi mana yang lebih baik? Mendengar yang lebih baik ke ataupun melihat lebih baik? Sama itu terlebih afdal daripada basar pada hak yang baharu, maknanya pada makhluk, kan, atas kaul yang sahih. Kenapa? Dia ada rasa nanti ke bawah. Dan katakan bahawa basar itu terlebih afdal daripada sama, kerana bahasanya mendapat dengan dia segala ajasam, segala jisim-jisim, dan segala warna, dan segala kelakuan yang bersalahan dengan sama. Dia ada kata pula Hakim menyatakan, bila banding dengan sama basar ni pada hak makhluk-makhluk ni, pada sisi makhluk, pada sisi manusia, okey. Jadi mana ada kaum menyatakan sama lebih afdal, ada pula menyatakan basar lebih afdal. Kenapa? Kerana basar ini kita boleh mendapat sesuatu daripada segala jisim-jisim. Warna-warna terdapat di alam ini kita boleh nampak. Kelakuan-kelakuan manusia kita boleh nampak. Berbeza dengan telinga, kita tak boleh nampak apa-apa. Kita hanya boleh mendengar saja. Dan kita berjalan pun teraba-raba, kan?
teraba-raba kan. Kalau orang buta tu tuan tengoklah kalau berjalan macam mana. Pakai tongkat. Tanpa tongkat tentu susah dia nak berjalan. Ataupun ada orang yang memimpin dia. Kalau pimpin bolehlah dia berjalan. Okey? Nampak? Jadi basar lebih afdal daripada samak. Ada pula yang menyatakan samak lebih afdal. Jadilah adalah yang alasan-alasan tu Maka bahasanya tersimpannya atas suara dua hanyalah. Jadi kenapa samak ini kurang fungsinya berbeza dengan basar? Kerana bahawasanya samak itu tersimpannya atas suara dua hanyalah. Mana benda-benda yang ada suara saja kita boleh mendengar, tak ada suara tak boleh mendengar. Okey. Sedangkan penglihatan ini dia lagi luas. Nampak? Basar lagi luas, kita nampak seluas alam. Seluas alam kita nampak. Okey. Kalau orang tidak ada penglihatan, sudah tentu dia gelaplah kehidupan dia, tak nampak apa. Cuma daripada segi menghafal sesuatu, orang yang buta lebih kuat hafalannya berbanding dengan orang yang celik. Tuan-tuan lihat macam qori-qori kan, hafiz kan, hafiz Quran, macam mana dia orang menghafal. Mereka lagi mudah menghafal berbanding dengan kita yang mata celik ni. Kita ni banyak dosa lah, dosa mata banyak. Dosa mata banyak, jadi susah nak hafal, nak masuk kepala otak kita. Maka bahasanya tersimpannya atas suara dua hanyalah. Dan tolakkan dia dengan bahawa kebanyakan tempat takluknya segala faedah dunia tiada ditanggung atasnya. Adakah tiada engkau lihat bahawa orang yang duduk yang tuli, maka duduk ia seolah-olah seperti batu yang tercampak. Seperti batu yang tercampak. Okey, ini pun sama jugalah alasan-alasan dia lah. Jadi maknanya kalau orang yang tuli apa? Pekak kan? Orang yang tuli ni dipamerkan seperti batu yang tercampak, yang tak ada fungsi lah. Tak ada fungsi kan, batu tercampak. Bagi orang yang tuli pekak berbanding dengan orang yang boleh melihat. Orang yang boleh melihat, jadi dia boleh kenal seseorang. Orang buta dia hanya telinga je dengar, dia tak boleh nak ingat seseorang tu. Contohnya kalau kita suruh dia buat perbezaan di antara Ali dengan Abu, dia tak boleh nak bezakan macam mana rupa Ali, macam mana rupa Abu. Dia tak boleh nak, tak boleh. Mungkin dia boleh cam dari segi suara. Suara Ali lain, suara Abu lain. Tapi dari segi bila disuruh sila lukiskan lukiskan macam mana rupa Ali, macam mana rupa Abu, dia tak boleh nak bezakan sebab dia tak boleh melihat. Itu kekurangan orang melihat. Berbeza dengan orang yang boleh melihat. Dia boleh bezakan lah. Baik. Adapun orang yang buta, maka sehingga sempurna faham dan ilmu zuki. Adapun orang yang buta, maka sehingga sempurna faham. Mana tahap pemahaman orang buta ni jauh lagi cepat berbanding dengan orang yang tidak buta. Kan? Orang buta maka sehingga sempurna faham. Dan ilmu zuki, dan orang buta ni dia ada ilmu perasa, ilmu zuk perasa. Kan, dia boleh rasa-rasa orang ni, oh ni siapa ni? Kan? Dia boleh rasalah. Kalau dia pegang tiang tu, dia boleh rasa ni tiang. Oh ni tiang. Kalau dia pegang gajah ni, oh ni gajah. Kan, hasil daripada sentuhan, rasalah sentuhan. Sebab apa dia buta, boleh lihat. Jadi dengan dia sentuhan sajalah, maka dia boleh membezakan di antara sesuatu. Ni benda boleh dimakan, benda tak boleh makan. Kemudian dan pada kata mereka itu ta'alluq keduanya dengan tiap-tiap yang maujud. Dan kata mereka itu ialah di kalangan para ulama ahli sunnah wal jamaah, ta'alluq keduanya sama basar dengan tiap-tiap yang maujud. Itu isyarah kepada ta'alluq keduanya yang tiga jenis.
Pertama, tanjizi qadim. Yang kedua, tansuluhil qadim. Ada nanti depan tu. Yang ketiga, ta'alluq tanjizi hadis. Ta'alluq tanjizi hadis. Pertama, tanjizi qadim, iaitu ta'alluq keduanya sama basar pada azali dengan zat Allah Ta'ala dan dengan sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Kedua, ta'alluq suluhil qadim, iaitu patut ta'alluq keduanya bagi maujud yang jaiz, benda yang harus dahulu daripada wujudnya sesuatu. Yang ketiga, ta'alluq tanjizi hadis, dan iaitu ta'alluq keduanya akan sebagai ta'alluq tanjizi dengan maujud yang tersebut itu kemudian daripada wujudnya. So dikatakan ta'alluq tanjizi hadis. Hadis ni benda barulah. Qadim ni benda yang berada di azali, berada dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi sama basar itu dia ada 3 ta'alluq. Pertama, tanjizi qadim, yang kedua suluhil qadim, dan yang ketiga tanjizi hadis. Sedangkan kalau kudrah ni iradah, dia banyak lagi ta'alluq dia. Dia ada ta'alluq qabdah lagi, ta'alluq genggaman. Kalau macam ni dia ada 3 ta'alluq sajalah, sama atau basar saja. Baik, kemudian ketahui olehmu bahawa dipaham daripada kata musannaf yang ta'alluq keduanya dengan sekalian maujudat, bahawasanya sama matala ta'alluq ia dengan sekalian maujud, sama ada maujud itu qadim seperti zat Allah Ta'ala atau sifatnya yang bangsa wujudiyah, atau baharu seperti zat dan sifat sekalian makhluk, dan sama ada suara ataupun tak ada suara, ataupun ada warna ataupun tak ada warna, maka sekalian itu dinamakan dia sebagai maujud, yang ini dita'alluq oleh sama dan masal itu sekaliannya. Inilah kaul yang utama dalam mazhab kita, Imam Abu Hasan Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Itu ta'alluq sama basar ni, dia ta'alluq dia kepada segala benda-benda maujud. Maujud, benda yang ada di alam dunia inilah sama basar. Okey. Hari tu saya dah beritahu pada tuan-tuan bahawa setiap benda tu dia ada 4 jenis. Yang paling atas maujud, yang kedua bawah hal. Yang ketiga amrul i'tibari, dan yang keempat makdum. Makdum ni benda tak ada lah. Baik, di antara maujud dengan makdum itu ialah haliyah dan juga amrul i'tibari. Haliyah itu antara ada dengan tiada. Haliyah antara ada dengan tiada. Amrul i'tibari mana ada pada zihin, tiada pada kharij. Ada pada minda kita, tak ada pada mata kasar kita. Pada mata kasar tak ada, tapi di segi minda kita ada. Itulah. Jadi ta'alluq sama basar ni kepada segala benda-benda yang maujudat, benda yang wujud yang terdapat di alam dunia. Termasuklah Allah Ta'ala mengetahui tentang zat dia sendiri. Termasuk Allah Ta'ala mengetahui tentang zat dia sendiri, maujud. Allah Ta'ala maujud tak? Maujud. Cuma tak boleh dilihat dah pada mata kasar kita, tetapi dia ada. Itu dikatakan sebagai kita hanya boleh melihat Allah Ta'ala besok dan akhirat besok. Di dunia tak boleh melihat, tapi dia tetap maujud, dia tetap ada. Baik, saya ulang semula. Ketahui olehmu bahawa dipaham daripada kata musannaf ataupun pengarang yang ta'alluq keduanya sama basar dengan sekalian maujudat, bahwasanya sama Allah Ta'ala itu ta'alluq ia dengan sekalian maujud, sama ada maujud itu qadim seperti zat Allah Ta'ala. Semakna Allah Ta'ala mengetahui tentang zat dia sendiri. Allah Ta'ala mengetahui tentang zat dia sendiri. Allah Ta'ala melihat zat dia sendiri. Allah Ta'ala mendengar zat dia sendiri. Dan sifatnya yang wujudiyah atau yang benda baharu seperti zat dan sekalian makhluk. So Allah Ta'ala mendengar dan melihat zat sekalian makhluk. Yang pertama tadi Allah Ta'ala mendengar dan juga melihat akan zat dia sendiri, dan juga sifat-sifatnya sendiri yang bangsa wujudi, yang macam zati ataupun wujudi ataupun subuti. Subuti mana tetap, atau baharu seperti zat dan sekalian makhluk pun Allah Ta'ala melihat dan juga mendengar. Sama dan masar. Dan sama ada benda tu ada suara ataupun tiada.
So Allah Ta'ala juga mendengar dan melihat. Atau sama ada warna ataupun tiada pun Allah Ta'ala melihat. Maka sekalian itu dinamakan dia sebagai maujud, yakni ditakluk oleh sama dengan sekalian itu. Inilah kaul yang utama dalam mazhab kita tentang Imam Abu Hasan Asy'ari rahimahullah taala. Imam Abu Hasan Asy'ari. Jadi maknanya sama basar ni takluknya pada segala-gala maujud. Sedangkan kalam takluknya dengan segala-gala. Hari itu kita dah bahas tentang kalam kan. Sama pada 9 maujud. Kemudian kudrah iradah takluknya dengan segala mungkinan benda-benda mungkin. Ilmun takluknya dengan 9 wajibat, jaizat dan mustahilat. Begitu juga dengan kalam, takluk dia dengan 9 benda yang wajibat, jaizat dan mustahilat. Baik. Baik, kemudian dan kata setengah ulama bahawasanya sama itu takluk ia dengan suara jua. Barang mana suara ada ia maka hanyalah. Ini kata setengah ulama lah. Mana sama Allah Ta'ala itu takluknya dengan benda ada suara saja. Benda tak ada suara tak ada. Barang mana suara, macam mana bentuk suara sekalipun Allah Ta'ala tahu. Tetapi kaul ini dhaif. Tiada dipegang dengan dia. So tak boleh kita pegang lah. Kalau kita kata Allah Ta'ala ni hanya mendengar benda-benda suara je, sama lah macam makhluk. Makhluk hanya boleh mendengar benda ada suara. Tak ada suara tak boleh dengar. Sama ada suara tergendah ke tinggi ke, kita boleh dengar. Cuma kalau suara terlampau tinggi tak jelas. Suara terlampau rendah pun tak jelas. Mesti suara yang pertengahan baru kita boleh dengar. Dan kita boleh mendengar suara itu dengan syarat alat mana telinga kita berfungsi, bukan pekak. Kalau benda ada suara pun tapi telinga kita pekak, pun tak boleh dengar juga. Betul tak? Gitu. Baik. Kemudian manusia juga boleh mendengar menggunakan alat. Suara yang terlampau kecil je, suara yang terlampau halus. Kalau ikut pada pendengaran normal kita memang tak dengar. Kita boleh dengar dengan menggunakan alat. Contohnya jantung kan. Jantung kita dalam badan kita kan. Tuan-tuan boleh dengar tak jantung tuan-tuan? Mungkin boleh dengar sikit-sikit lah. Tapi nak clear menggunakan alat. Para doktor dia ada alat kan. Dengan alat untuk mendengar pergerakan dalam jantung kita, dalam perut kita ke apa dan sebagainya, dia boleh dengar. So maknanya ada alat lah. Macam tu. Tentera ataupun pasukan-pasukan selamatan, dia boleh mendengar suara-suara yang halus, tapi menggunakan alat lah. Gitu. Baik, kemudian seterusnya dia berkata Al-Hudhudi. Hudhudi ni nama pengarang kitab lah. Dan satu kitab namanya kitab Hudhudi dalam bab tauhid. Dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah ini makna besar pula, makna besar pada hak Ta'ala itu ialah makna yang berdiri dengan zatnya Allah Ta'ala, yang nyata baginya dengan dia tiap-tiap yang mawjud. Dan arti nyata itu terbuka, inkishaf. Terbukalah segala mawjudat baginya dengan sebab basar tadi. Dengan sebab basar Allah Ta'ala tadi. Dan murad maksud dengan mawjud itu umum, seperti yang dahulu dua, sama ada dia qadim seperti zatnya Allah Ta'ala, dan juga sifat Allah Ta'ala melihat zat dan sifatnya, atau yang baru seperti zat yang baru dan sifat yang baru makhluk. Dan sama ada suara atau tiada, sama ada angin atau tiada angin, sama ada angin ke bukan angin ke, dia boleh melihat, memandang, menyaksikan apa yang berlaku terdapat di alam dunia ini. Para malaikat, jin, syaitan dan sebagainya semua dapat dilihat oleh Allah Ta'ala. Kita tak boleh lihat jin, syaitan semua. Para malaikat pun tak boleh lihat, tapi dia ada di sebelah kita kan. Dia ada sebelah kita, melihat apa yang kita buat. Dan murad dengan mawjud itu umum,
seperti yang dahulu juga, sama ada ia qadim seperti zatnya Allah Ta'ala dan sifatnya, atau yang baru seperti zat yang baru dan sifatnya, sama ada suara ataupun tiada suara, sama ada angin atau lainnya atau tiada angin, maka sekalian itu dinamakan dia maujud, yakni ditakluk oleh basar Allah Ta'ala. Semua itu pun dikatakan sebagai maujud juga. Maknanya tertakluk sebab basar Allah Ta'ala. Selagi mana benda itu ada di alam dunia ini, maka dikatakan sebagai maujud, sebagai maujud. Cuma ada benda tak nampak, tak nampak kan? Ada benda kita nampak, benda tak nampak. Tapi kalau Allah Ta'ala membuka hijab antara kita dengan makhluk-makhluk tadi, nampaklah kita kalau Allah Ta'ala buka hijab. Nampaklah kita, para jin, syaitan, para malaikat dan sebagainya. Makhluk-makhluk yang ada di dalam masjid kita ni, makhluk Allah lalu ni kita nampaklah. Tapi Allah Ta'ala tak buka hijab tu, tak nampak apa. Mana tuan-tuan lebih baik dibuka hijab ke tak buka hijab? Mana lebih baik, antara buka hijab ke tak buka hijab? Kan? Lebih baik tak payah buka lah. Kan nampak kan susah juga kan? Balik rumah kan tengok datang dua dalam rumah kan, berarti kan tuan-tuan pun risau. Nak makan tak boleh, nak minum tak boleh. Tak selesa itu kan. Ada dia kan, balik pintu lah dia. Atas bondo lah duduk, atas tingkap lah duduk, atas meja duduk dah benda tu kan. Jadi macam mana nak makan? Kalau muka dia lawa cantik, okey lah. Kalau muka teruk dengan bertaring, bertanduk semua kan. Mampu kau tuan-tuan nak menghadapi itu semua kan? Kau tak terjoget ke rumah kan? Baik, seterusnya tuan-tuan, maka sekalian itu namakan dia maujud, yakni ditakluk oleh basar. Dan bukan Allah Ta'ala itu melihat dengan biji mata bersalahan yang baru. Allah Ta'ala melihat bukan menggunakan biji mata, bukan menggunakan anak mata. Kita menggunakan biji mata dan anak mata. Dan mata kita ada dua je, kiri kanan. Kalau satu dah buta, parah. Kalau binatang, ada binatang mata dia banyak, beratus mata dia kan. Serangga-serangga tu tengok tuan-tuan, banyak mata dia kan. Labah-labah ke apa dia kan, mereka banyak mata dia. Mereka boleh, dia punya mata pula boleh berpusing pula 360 darjah pula mata dia. Kita hanya boleh melihat depan, belakang tak boleh lihat. Apa yang berlaku belakang kita tak tahu. Orang nak pukul kita dengan tongkat ke dengan kayu ke, kita tak tahu kan. Tak tahu apa nak pukul kita. Baik, seterusnya tuan-tuan, maka melihat ia dengan biji mata dengan syarat hampir lagi berupa. Ini makhluklah. Dan bukan Allah Ta'ala itu melihat dengan biji mata bersalahan dengan baru makhluk. Maka melihat ia dengan biji mata dengan syarat hampir lagi berupa, berbentuk. Dan tiada manik. Manik ni tegahan, seperti kelam, gelap, atau dinding yang menegahkan dia. Mana mesti jangan ada sesuatu yang boleh menghalang penglihatan mata kita. Kalau ada halang dinding ke, tiang ke, bangunan ke, tuan-tuan, kita tak boleh lihat benda di sebelah, di balik itu. Kecualilah kalau kita ada kamera ke, CCTV ke dan sebagainya, jadi boleh kita tahulah. Kemudian, dan gelap ni gelap, benda gelap. Jadi kita banyak bergantung pada cahaya. Cahaya paling besar cahaya matahari lah. Cahaya matahari, cahaya bulan, ni cahaya alam lah yang Allah Ta'ala ciptakan untuk kita. Kalau matahari tu habis cahayanya, tuan-tuan macam mana? Tuan-tuan tahu tak usia matahari tu berapa lama dah? Saya pun tak tahu. Tak berapa bilion juta tahun dah dia punya usia tu. Tuan-tuan tengok dah, pernah habis tak cahaya matahari tu? Pernah tak habis cahaya matahari dia? Tak pernah habis. Tapi kalau cahaya manusia buat ni, ada masanya akan habis, ada macam akan rosak. Mentol lampu ni, di mana dia ada tahap usia dia.
berapa tahun. Habis setahun 2 tahun ke habislah. Terbakarlah dia. Kenalah tukar metal baru, betul tak? Lampu kat rumah kita, lampu kereta, lampu motorkar, lampu motosikal, lampu motor kan. Mana setiap kenderaan dia ada lampu waktu bergerak waktu malam. Dan lampu ni pun dia ada limit, ada tahap dia. Satu masa nanti dia akan terbakar mentol dia. So kena tukar lampu lain. Matahari tuan-tuan pernah nampak tak? Maknanya kena cas dulu matahari tu. Ataupun matahari macam matahari tu malam, mana Allah Ta'ala terpaksa cas balik. Tak pernah ni terlihat kan? Itulah ciptaan Allah Ta'ala, kehebatan ciptaan Allah Ta'ala. Tak pernah pun kurang cahaya matahari tu. Baik, seterusnya, dan takluk basar dengan sekalian yang tersebut itu tiada khilaf ulama. Masalah sama, maka bahasanya padanya ada khilaf. Takluk basar pada sekalian yang tersebut itu maknanya tiada khilaf di kalangan para ulama ahli sunnah. Persalahan dengan sama mana ada khilaf. Maka menentukan dia oleh setengah mereka itu dengan suara seperti barang yang tersebut itu. Jadi mana ada benda tak ada suara tak boleh dengar. Mana ada khilaf di belakang kan. Ada yang menyatakan ada suara, ada yang mengatakan tak ada suara. Mana kalau ada suara Allah Ta'ala boleh dengar, tak ada suara Allah Ta'ala tak dengar. Mengikut pada pendapat yang kedua di belakang tadilah. Macam tu. Semana pada pendapat kedua menyatakan mesti ada suara bahawa Allah Ta'ala mendengar. Kalau benar tak ada suara, Allah Ta'ala tak boleh mendengar. Ini pendapat kedua. Sedangkan pendapat pertama tentang sama Allah Ta'ala tu sama ada suara ke tak ada suara, tetap Allah Ta'ala boleh mendengar. Baik, kemudian bermula makna ta'aluk keduanya dengan maujudat itu, iaitu menuntut keduanya dengan menyatakan bagi sekalian yang maujud. Maka diketahui daripada demikian itu bahawasanya tiada ta'aluk keduanya sama masa tadi kepada yang mustahil. Kerana makna mustahil itu barang yang tiada diterima oleh akal akan adanya. Dan ta'aluk keduanya sama masa itu pada benda yang wajib sahaja dan pada benda yang harus. Jikalau adalah yang harus itu maujud, kerana setengah yang harus itu tiada maujud, seperti Imam Abu Jahal dan Imam Abu Lahab, maka tiada ta'aluk oleh keduanya akan dia. Maka tiada ta'aluk keduanya oleh sifat sama basar itu kepada iman Abu Jahal dan juga iman Abu Lahab. Kerana Abu Lahab dan Abu Jahal memang dia tidak beriman kepada Allah Ta'ala. Sebabkan dia tidak beriman, maka tiadalah ta'aluk sama basar itu kepada kedua orang tadilah. Itu. Kemudian kita masuk kalam. Masuk ke kalam pula. Dan kata musannif al-kalam allazi laysa biharfin wala bisautin wala yata'allaqu bihi wa yata'allaqu bima yata'allaqu bihi al-ilmu minal muta'alliqat. Artinya, dan kalam tiada dengan huruf dan tiada dengan suara. Kalam allazi laysa biharfin wala sautin wa yata'allaqu, dan ta'alluq ia dengan barang yang ta'alluq dengan dia oleh sifat ilmu daripada sekalian yang dita'alluqnya oleh ilmu. Sebenarnya kalam ni ta'alluqnya sama seperti sifat ilmu. Macam mana ilmu itu ta'alluqnya dengan sekalian benda yang wajib dan sekalian benda yang harus dan juga benda mustahil, maka begitu juga dengan kalam. Kita lihat di belakang, kalau ilmu ta'alluqnya bijami'il wajibat wal jaizat wal mustahilat. Ilmu ta'alluqnya dengan segala benda wajib, benda harus dan dengan benda mustahil. So, mana kalam pun begitu juga. Kalam juga ta'alluq ia dengan segala benda yang wajib dan segala benda yang harus dan segala benda yang mustahil. Sama dengan kalam. Cuma kalam dengan ilmu tetap ada perbezaan. Kalam lain, ilmu lain. Macam tu. Ulang semula ya. Kata musannaf, wa kalamul lazi laysa biharfin wala sautin yata'allaqu bima yata'allaqu bi ilmun minal muta'alliqat.
Artinya dan kalam yang tiada dengan huruf dan tiada dengan suara dan ta'aluk ia dengan barang yang ta'aluk dengan dia oleh ilmun pada sekalian yang dita'aluknya. Artinya yang ketujuh daripada sifat ma'ani itu iaitu penghabisan segala sifat ma'ani. Yang ketujuh itu ialah kalam. Kalam iaitu sifat yang wujudiah. Wujudiah makna sebuti. Yang mata ataupun zati, yang masa zat, sifat yang wujudi yang berdiri ia dengan zat Allah Ta'ala yang maha suci daripada huruf dan ada suara, tak ada suara, dan maha suci ia daripada terdahulu dan terkemudian, dan lahnun kesalahan dan sahih kesalahan dan betul. Macam manusia kan ada cakap kadang masa kita cakap salah, ada cakap betul. Allah Ta'ala tidak ada begitu, tidak ada lahnun, tidak ada sahihun dan i'rab. Dan kita tidak ada i'rab. Kalau bahasa Arab kadang-kadang dia ada i'rab. Bahasa Arab dia ada i'rab kan. Ini kalimat ni jadi apa? Ini fi'il. Ini fi'il, ini huruf, ini fa'il, ini maf'ul. Ini fi'il, ini fa'il, ini maf'ul. Ada i'rab dia. Ini fi'il apa? Fi'il madhi ke fi'il mudhari'? Kemudian ini fa'il yang melakukan. Contohnya daraba Zaidun amran. Daraba Zaidun amran. Kan telah memukul oleh Zaid akan Umar. Jadi daraba tu jadi apa? Fi'il. Kan Zaidun itu jadi fa'il yang melakukan perbuatan. Umar itu jadi maf'ul yang kena buat. Telah memukul oleh Zaid akan Umar. Yang kena pukul siapa? Umar. Yang mukul siapa? Zaid. Apa perbuatan dilakukan oleh Zaid? Memukul. Faham tak? Jadi dia ada i'rab situ. Quran pun ada i'rab juga. Kalau tuan-tuan buka Quran, dia ada setiap kataan tu dalam Quran tu dia ada i'rab dia. Dia i'rab. Itu sebabnya ada ulama ni dia karang kitab, dia karang tafsir ni dia bahas tentang i'rab. I'rab Al-Quran je. Dia bahas tentang i'rab aja. Okey, ini kalimat apa? Bacanya alif lam mim. Alif lam mim ni kalimat apa? Zalikal kitabul la raiba fi. Zalika tu kalimat apa? Zalikal kitabul la raiba fi. La tu kalimat apa? Rai tu apa? Raiba. Fi tu kalimat apa? Hudal lil muttaqin. Hudan tu kalimat apa? Lil muttaqin tu kalimat apa? Maknanya itu dengan mana i'rab, mana dibahas setiap satu kalimat itu. Mana kalam Allah Ta'ala tidak ada begitu. Dia tidak ada i'rab, tidak ada orang kata kalimat tu kalimat ni dan sebagainya, tak ada. Maka tiada ta'aluk oleh keduanya itu maujud. Dan i'rab yang ini berubah dan berelat yang ini ditukar ganti. Elat mana tukar. Contohnya macam da'a, dal ain alif asalnya da'wa, dal ain waw da'wa. Jadi berat untuk sebut waw tu tukar alif da'a. Nampak ditukar. Ditukar kalimat waw tu kepada alif. Tukar pada kalimat waw pada alif. Dan banyak lagi lah. Itu namanya ilmu saraf. Ilmu saraf. Ilmu ini ditukar. Dan hazaf buang. Ada kalimat-kalimat kadang yang dibuang. Kalimat yang dibuang. Contohnya jaa abuka, jaa abuka, jaa abika, jaa akhika. Jadi ditukar, dibuang. Asalnya abun. Abun, jaa abuka, telah datang oleh bapa engkau. Asalnya abun. Jadi tukar kepada abu, ada waw pula. Kemudian jadi abi pula, boleh jadi abi, jadi pula abu. Kan? Al muslimun, mim sim lam mim. Muslimun, muslim. Muslim dia boleh jadi kepada al muslimuna. Mim sim lam waw nun. Ada masa pula dibuang nun, jadi al muslimu. Al muslimu, mim sim lam mim waw aja, mim waw alif, nun dah dibuang. Nun dah dibuang. Itu pembahasan dalam ilmu nahwu dan ilmu saraf. Dan hazaf buang.
dan lain daripada demikian itu. Maka ta'alluq ia dengan barang yang ta'alluq dengan dia oleh ilmu daripada segala yang wajib dan yang jaiz, yang harus dan segala yang mustahil. Tetapi ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq dilalah, ta'alluq menunjuk, artinya menunjuk, tiada ta'alluq inkishaf. Kalau ilmun ta'alluqnya inkishaf, terbuka, tersingkap. Sedangkan kalam ni ta'alluqnya dilalah, penunjuk. Bila sebut satu ayat tu, ke mana ditunjuk ayat itu? Bila disebut sesuatu ayat itu, ke mana ayat ditunjuk? Adakah pada zat Allah Ta'ala ke, ataupun ditunjuk kepada makhluk? Ke mana ditunjuk ayat itu? Dia tengok pada ayat tu lah, apa ayat Quran itu, ke mana nak tunjuk? Kalau ayat Quran contohnya Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, Allah yang tiada Tuhan yang sembah melainkan dia. Ayat itu ditunjuk pada siapa? Allah. Dia tunjuk pada diri Allah. Kalau ayat berkenaan dengan kisah, contoh kisah Nabi Musa. Wa qala Musa liqaumihi, telah berkatalah oleh Musa kepada kaumnya. Jadi ayat ditunjuk kepada, dilalahnya kepada Nabi Musa. Ditunjuk kepada makhluk, ditunjuk kepada Nabi, ditunjuk kepada Nabi Musa. Itu dikatakan dilalah tu. Penunjuknya ke mana? Ke mana ayat tu ditujukan? Adakah kepada diri umat, sifat Allah Ta'ala sendiri, diri Allah Ta'ala sendiri, ataupun ditunjuk pada makhluk, ataupun kepada alam, kepada alam, benda-benda lain lah. Contoh pada alamnya yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, bertasbihlah setiap benda yang terdapat di dunia, di langit dan bumi. Mana ayat itu dilalahnya kepada alam, ditunjuk pada alam, ditunjuk pada alam. Baik, dan pelbagai lagi lah. Ada contoh sini, ada ayat amar, ada nahi, ayat janji, kan? Maka ta'alluq ia dengan barang yang ta'alluq dengannya oleh ilmun daripada segala benda yang wajib dan yang jaiz, yang harus, dan segala benda yang mustahil. Tetapi ta'alluq ia akan sebagai ta'alluq dilalah, penunjuk ataupun menunjuk. Tiada ta'alluq inkishaf, terbuka. Kerana inkishaf ni untuk ilmun, sifat ilmun. Dan iaitu kalam itu sifat yang satu tetapi berbagai-bagai ia dengan iktibar segala ta'alluqnya. Kerana bahawasanya jika ta'alluq ia dengan perintah, saya ayat tu jadi ayat suruh. Aqimus salah wa atuz zakah, tentang Quran. Jadikan semayang, tunaikan zakat. Okey, ni ayat apa? Ayat suruh, perintah. Asalnya pada siapa? Allah. Satu je. Asalnya pada zat yang satu, itu Allah Ta'ala. Tapi ke mana ayat itu dipertempatkan? Okey, kalau ada perintah, ayat perintah mana amar. Dan jika ta'alluq ia dengan nahi, ni saya dinamakan sebagai tegah. Contohnya wala taqrabuz zina, jangan kamu hampiri perbuatan zina. Jangan kamu hampiri perbuatan zina. Itu ayat tegah. Asal daripada ayat itu pada siapa? Allah, zat yang satu. Okey. Kemudian dan jika ta'alluq dengan wa'ad, dinamakan dia sebagai janji baik. Innal ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, beramal soleh, kan, dijanjikan baginya balasan syurga dan yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ini namanya janji baik. Okey. Dan demikian lagi dikiaskan dia. Kalau janji buruk, buruklah wa'id. Kalau janji baik, wa'ad. Janji buruk, wa'id. Wa'ain yadal, wa'id. Maknanya kalau janji buruk contohnya, innal ladzina amanu, innal ladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Orang-orang yang kafir, kan, allazina kafaru wa kazzabu, dan mendustakan ayat kami, bi ayatina ulaika ashabun nar, bagi mereka itu neraka jahanam. Khalidina fiha, mereka kekal selama-lamanya. Baik.
Kemudian dan demikianlah dikiaskan dia, dan sekalian ta'alluq itu adalah ta'alluq tanjizi qadim, melainkan suruh dan tegah daripada Imam Asy'ari. Jadi mana sekarang ulama tauhid dan Ahlussunnah wal Jamaah ini kan, jadi semua itu suruhan-suruhan itu, suruhan ke, tegahan ke, larangan sebagainya, dia ta'alluqnya ialah tanjizi qadim. Maka keduanya itu ta'alluq suluhi qadim. Maknanya kalau suruh dan tegah ta'alluq dengan tanjiz suluhi qadim juga. Sedangkan yang lain itu wa'an itu tanjiz qadim, dahulu daripada wujud segala mukallaf. Dan tanjiz hadis keduanya kemudian daripada wujud mereka itu. Dan akan jadi pula ta'alluqnya tanjiz hadis keduanya mana? Kalam dan juga ilmu itu, dan tanjiz hadis keduanya suruh dan tegah, kedua itu pada suruh tegah kemudian daripada wujud mereka itu. Dan seperti barang yang itlaqkan kalam itu atas sifat yang qadim yang berdiri dengan zat Allah Ta'ala, diitlaqkan atas beberapa lafaz yang kita baca dengan dia, dan setengah daripadanya kata Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Mana kata Aisyah, dia kata bermula barang antara dua kulit mazhab itu kalam Allah. Kata Aisyah lah. Kata Aisyah, dia kata bermula barang yang antara dua kulit mazhab itu ialah kalam Allah. Artinya makhluk bagi Allah tiada ia daripada kalangan makhluk. Makhluk bagi Allah pada sisi Allah Ta'ala maka dikira makhluk bagi Allah, tiada ia daripada kalangan makhluk. Tetapi dia bukan makhluk yang mengarang dia, kerana asal itu daripada Allah Ta'ala juga. Dan hanya saja dinaskan oleh musannif dan oleh yang lainnya atas bahawa huruf Quran itu menunjukkan di atas kalam Allah Ta'ala yang azali, yang berdiri dengan zat Allah Ta'ala. Jadi huruf Quran tu ketuan itu Quran yang kita baca tu kan, jadi menunjukkan di atas kalam Allah Ta'ala yang azali. Cuma huruf Quran itu yang kita baca itu ialah kalamul lafzi namanya, kalamul lafzi. Sedangkan kalam yang ada pada sisi Allah Ta'ala itu ialah kalamun nafsi. Kalamun nafsi, mana yang kita baca tu, kita lagu-lagukan, kita taranum semua kan, itu namanya kalamul lafzi. Jadi mana kalamul nafsi itu yang pada sisi Allah Ta'ala, yang tidak bercerai tanggal dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dikatakan Quran itu kalam Allah sebab ia menunjukkan atas kalam yang berdiri pada zat Allah Ta'ala, itulah kalamul nafsi. Quran yang kita baca itu kan kita namakan sebagai kalam Allah. Kenapa kita katakan sebagai kalam Allah? Kerana dia menunjuk ataupun dilalah menunjuk kepada kalam Allah Ta'ala sendiri, iaitulah kalamun nafsi yang ada pada sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu. Boleh tu kan? Boleh. Dan telah muafakatlah ahli salah akan haram menyatakan Quran itu makhluk. Sampai situlah. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi. Ada pertanyaan tu kan? Sebelum saya tutup, ada soalan? Ada? Tak ada? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala syafi'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'a wa yaqinan shadiqa wa amalan mutaqabbala rizqan halalan mubarakatan katsira wa si'an ya alim. Tamalana qulubana bi nuri ma'rifataka wa tahana fuhal arifin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa dakhish shaqwa wal qada wa sama sadil ada. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbu afwa anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.
Oh iya.